Wish you happy Eid. Shabak hai Eid Mubarak. Fröhliche Eid-Feiertage. Aapko Eid Mubarak. Felicia Eid. Selamat Hari Raya. Aap sabko dil se Eid Mubarak ho. Akhtar de Mubarak sha. Spread nikom Eid. Feliz Eid. Tuksan wan Eid al-Fatah. Eid al-Ramlar. وبكل لغات العالم نقول لكم عيدكم مبارك عساكم من عواده.